Satu ciri penting bagi mata wang sesebuah negara ialah mempunyai nilai yang boleh dijual beli dalam pasaran tukaran wang asing dan mata wang perlulah stabil untuk didagangkan. Pergerakan turun naik dalam kadar tukaran wang asing mempunyai kesan yang penting dalam makroekonomi sesebuah negara terutamanya dalam aktiviti import dan ekspor. Para pelabur juga akan melihat kepada kestabilan dalam kadar tukaran wang sebelum membuat keputusan untuk menyertai pasaran. Oleh itu, nilai tukaran wang dalam pasaran perlulah lebih stabil dan kukuh untuk jangka masa yang panjang. Walaupun begitu, nilai mata wang Indonesia dilihat agak rendah berbanding negara ASEAN yang lain. Terdapat beberapa faktor yang menyebabkan nilai mata wang Indonesia, iaitu Indonesian Rupiah (IDR) ini rendah, termasuklah beberapa krisis ekonomi dan inflasi yang telah berlaku. Apa yang penting untuk diketahui ialah stabiliti dalam pasaran tukaran mata wang asing adalah penting untuk kemajuan dan pembangunan negara. Jadi, dalam video kali ini, kita akan melihat kenapa nilai Rupiah Indonesia sangat rendah faktor-faktor yang menyebabkan mata wang ini mengalami penurunan. Teruskan menonton. Indonesia mengalami beberapa krisis ekonomi dan ketidakstabilan dalam politik yang menyebabkan penurunan nilai rupiah berlaku beberapa kali sejak ianya diperkenalkan. Oleh itu, untuk memahami sejarah yang menyebabkan nilai rupiah ini menjadi rendah, kita perlu melihat sistem kewangan dan polisi mata wang yang diamalkan sejak dahulu lagi di Indonesia. Penggunaan sistem tukaran mata wang tetap 1946 hingga 1978. Mata wang Rupiah Indonesia diperkenalkan pada tahun 1946 bermula dari usaha para nasionalis yang menentang penjajahan. Sebelum tahun 1950, mata wang Rupiah masih belum mempunyai nilai dalam tukaran wang asing. Pada zaman selepas kemerdekaan, nilai Rupiah ditetapkan pada 3.8 Indonesia Rupiah untuk 1 US dollar. Sebelum krisis ekonomi yang melanda seluruh Asia pada tahun 1997, Indonesia menggunakan sistem kadar tukar wang asing yang ditetapkan pada nilai tertentu. Bank Indonesia, BI, mempunyai kuasa untuk mengawal semua urusan berkaitan kebenaran wang dalam dan luar negara. Bank Indonesia membuat jual beli unit mata wang asing utama yang lain supaya kadar dapat ditetapkan bagi mata wang domestik. Bagi memastikan asas nilai wang rupiah ini dapat ditetapkan, Bank Indonesia memerlukan rizab simpanan yang sangat banyak. Namun Bank Indonesia terpaksa menurunkan nilai rupiah dalam tukar wang asing beberapa kali iaitu pada akhir tahun 1965. Inflasi meningkat dengan drastik dan memburukkan situasi ekonomi. Eksport menurun sehingga 24% menyebabkan nilai KDNK menurun tetapi populasi semakin bertambah dan nilai simpanan rizab asing susut sehingga lebih 90%. Nilai inflasi pada tahun 1965 ialah 635%. Oleh itu, mata wang rupiah baru terpaksa digunakan menjadikan 1 rupiah yang baru bersamaan dengan 1000 rupiah yang lama. Kadar tukaran wang asing pada ketika itu menggunakan rupiah yang lama menjadi tidak realistik dengan 0.25 rupiah bagi US 1 US dollar. Pada 1971, dengan usaha pemulihan ekonomi yang dinamakan sebagai order baru, new order dilakukan oleh Presiden Suharto. Kadar tukaran dapat dicapai pada nilai tetap 378 rupiah yang baru bagi US 1 US dollar. Ogos 1971. Nilai mata wang rupiah terjejas dengan penamatan sistem Bretton Woods di Amerika Syarikat oleh Presiden Nixon. Nilai mata wang merosot kepada 415 rupiah bagi 1 US dolar. Ini juga ditambah dengan banyaknya kepincangan dalam sistem ekonomi dan politik di Indonesia yang tertumpu kepada satu etnik sahaja iaitu kaum Cina. November 1978. Dengan penurunan harga minyak dunia pada awal 1970-an dan kemerosotan simpanan rizab asing menyebabkan nilai rupiah diturunkan kepada 625 rupiah bagi 1 US dolar. Nilai rupiah tidak dapat mengukuh walaupun harga minyak dunia meningkat sehingga 4 kali ganda selepas itu. Kerajaan terpaksa menukar sistem tukaran wang asing dari tetap kepada sistem apungan yang dipantau manage float selepas tahun 1978. Nilai tukaran mata wang asing boleh berubah pada setiap hari. Sejak dari tahun 1978, nilai rupiah terus mengalami kemerosotan tetapi didagangkan dua kali ganda lebih tinggi berbanding mata wang utama, menyebabkan nilainya melebihi angka sebenar. Kerajaan Indonesia menurunkan lagi nilai kepada 970 rupiah bagi US 1 US dollar. September 1986, nilai mata wang rupiah semakin jatuh sehingga mencapai 1664 rupiah bagi US 1 US dollar. Namun ianya diharap akan memulihkan aktiviti perdagangan terutamanya ekspor minyak yang mengalami kejatuhan harga dari tahun 1980-an. Sistem Tukaran Asing Apungan Selepas Ogos 1997, sistem tukaran mata wang asing secara apungan sepenuhnya digunakan. Ini bermaksud Bank Indonesia tidak lagi mempunyai kuasa dalam komponen mata wang asing. Ini bertujuan untuk memulihkan inflasi yang terjejas teruk. Keadaan makroekonomi Indonesia dilihat semakin pulih dengan menjadi negara paling pesat berkembang di Asia Tenggara, penurunan nilai inflasi dan pertambahan dalam aktiviti ekspor. Krisis kewangan Asia 1997 Krisis yang bermula dengan negara Thailand terpaksa mengabaikan nilai tukaran mata wang negara tersebut sepenuhnya pada 2 Julai 1997 setelah diserang pelabur mata wang asing. Nilai mata wang baht jatuh diikuti negara serantau termasuklah Indonesia, Malaysia, Singapura, Korea Selatan dan Jepun. Di Indonesia, pelabur asing mula meninggalkan negara dan mata wang rupiah dijual untuk membeli US dollar. Pada 15 Ogos 1997, mata wang turun kepada 2955 rupiah bagi 1 US dollar. Kerajaan Indonesia terpaksa mengambil bantuan dari dana wang antarabangsa International Monetary Fund IMF Pinjaman diberi bernilai 43 bilion US dollar. Kemudian nilai rupiah berada di antara paras 3300 hingga 3650 bagi 1 US dollar. Pada 23 Januari 1998, nilai rupiah turun mendadak sehingga 14800 bagi 1 US dollar. Kerajaan Indonesia mengumumkan pakej bantuan pada 26 Januari 1998 dan memberi jaminan akan simpanan di dalam bank adalah selamat. Bank-bank diseruktur semula dan diletakkan di bawah pemantauan seterusnya membolehkan pengukuhan kembali rupiah kepada 7,400 bagi 1 US dolar. Namun ketidakstabilan dalam politik membuatkan rupiah turun sekitar paras 10,000 bagi 1 US dolar. Pemerintahan ala tentera rejim Suharto yang memerintah selama 30 tahun berakhir pada 21 Mei 1998 setelah krisis ekonomi dan politik yang memuncak dan digantikan oleh Presiden Habibie. Selepas krisis kewangan tahun 1997, aktiviti dagangan di pasaran saham Jakarta mula dilihat meningkat naik. Ekspor selain minyak juga mula pulih. Namun, sektor perbankan yang menjadi punca krisis masih rapuh kerana jumlah pinjaman tidak berbayar masih tinggi dan kebanyakan bank tidak mempunyai pusingan modal lagi untuk memberi pinjaman. Tambahan lagi, sektor perbankan ini menyebabkan beban hutang negara Indonesia tinggi. Akan tetapi, ekonomi Indonesia kembali menunjukkan pemulihan perlahan-lahan dari tahun 1999 disebabkan perdagangan antarabangsa seperti hasil dari ekspor. Kerajaan Indonesia juga mengambil langkah kewangan yang lebih berhemah dan berhati-hati untuk memastikan krisis ekonomi tidak berulang. Sektor perbankan lebih telus dan amalan rasuah dipantau dengan lebih serius. Kadar hutang berbanding KDNK negara berjaya dikurangkan sehingga 25% dan mengalami tren menurun. Kemudian pada krisis ekonomi global pada tahun 2008, walaupun terdapat banyak aliran mata wang rupiah keluar, ekonomi kekal stabil kerana asasnya yang masih kukuh. KDNK tahunan masih mampu meningkat sekitar 4.6%. Kesimpulannya, terdapat kesan positif dalam penyusutan nilai rupiah Indonesia di mana ia akan meningkatkan persaingan dalam aktiviti perdagangan. Akan tetapi, nilai rupiah harus kekal stabil dan tidak turun dengan lebih drastik kerana akan membawa kesan lebih buruk. Ini kerana nilai mata wang yang terlalu rendah menyebabkan kerajaan perlu membayar hutang negara dengan nilai mata wang asing yang lebih tinggi. Inflasi juga akan meningkat kerana harga barang import untuk sektor pembuatan meningkat. Terima kasih kerana menonton dan jangan lupa subscribe. Jumpa lagi.